Kejohanan hoki Piala Sultan Azlan Shah 2020 akan menjadi platform terbaik untuk skuad hoki kebangsaan membuktikan kemampuan. Presiden Konfederasi Hoki Malaysia, Datuk Seri Subhan Kamal berkata, enam negara mengesahkan tempat untuk menyertai kejohanan edisi ke-29 itu yang akan berlangsung di Stadium Hoki Sultan Azlan Shah Ipoh bermula 11 April sehingga 18 April depan. It's going to be a testing ground for our national team because, as you know, we're still number 11, but there's only 12 teams that can qualify for the Olympics. So we missed the Olympic ticket. As you know, we lost to Japan in the last few seconds of the Asian Games, which was very sad. 20 seconds. And then we lost to England, and also we lost to Canada in a penalty shootout. Two goals, we just lost it like that. So I think it's a good platform for the boys to show that, look, we are still one of the teams to be reckoned in the world. That's right. We will make it, and that's why we set a KPI for the coach to be in the finals. Selain Malaysia, selaku tuan rumah, negara lain yang mengesahkan penyertaan ialah Australia, Kanada, Pakistan, Korea Selatan dan Jepun. Mengulas lanjut, beliau berkata, walaupun ketiadaan pasukan elit dunia seperti India dan New Zealand, skuad Speedy Tigers tetap berhadapan saingan sengit terutama dengan kehadiran bekas pasukan nombor satu dunia, Australia. Malaysia memburu kejuaraan pertama Piala Sultan Azlan Shah sejak ia mula dianjurkan pada 1983. Beliau ditemui selepas sidang media kejohanan hoki Piala Sultan Azlan Shah di Hotel Mandarin Oriental, Kuala Lumpur. Turut hadir Menteri Besar Perak, Dato' Sri Ahmad Faizal Azumo.